Islam selepas melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan sunnah Nabi Muhammad SAW, dia sampai satu ketenangan jiwa. Dan itu disampaikan oleh Islam pun ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala supaya sampai kepada ketenangan. Ada orang kita buat amal tapi dia jadi ego. Bongkar, saya dah orang paling pandai, saya lagi ni. Ada orang ketenangan jiwa tapi tak pernah lihat pun sunnah, tak pernah lihat pun dalil Al-Quran dan sunnah. Maka Islam ni tidak sempurna. Atas dasar itu, insya-Allah jemaah muslimin rahimakumullah, kita akan membuka pusingan yang kedua. Bagi hadirin hadirat yang ingin mengajukan soalan kepada ahli majlis tentang discussion kita, diskurs kita pada petang ini, dipersilakan sebutkan nama. Dan kalau boleh soalannya biar short and sweet, jangan panjang-panjang. Kalau panjang-panjang saya suruh anda duduk sini lah, ceramah sekali. Okay, jadi saya silakan pada membuka peluang kepada hadirin hadirat untuk memberikan soalan. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih atas soalan dan juga komentar yang diberikan, yang mana saya sangat setuju kepada pandangan yang diberikan tersebut, bahawasanya dalam keadaan kita hidup dalam masyarakat, dan kita mesti hidup dalam masyarakat, apabila masyarakat itu menghadapi kerosakan akhlak, keruntuhan akhlak, kita tidak boleh berdiam diri. Kita tidak boleh rasa tenang, kita tidak boleh rasa gembira. Kenapa? Sebabnya, pertama sekali, Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan satu janji. Dan janji Allah Subhanahu Wa Taala termaktub dalam surah Taubah, bahawasanya kalaulah orang-orang yang ada ilmu yang Allah berikan dia hidayah dalam sebuah kaum, tidak cuba mengislahkan kaumnya, maka apabila Allah turunkan malapetaka, bencana, ia akan merangkumi semua, termasuk orang yang Allah berikan hidayah dari ilmu tersebut. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wattaqu fitnah la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah.
hendaklah kamu berjaga-jaga, takut akan ujian dan bencana yang Allah akan turunkan, yang mana dia tidak akan hanya terkena dengan orang-orang yang zalim sahaja. Maka seseorang yang Allah dah berikan hidayah kita, alhamdulillah Allah berikan kita hidayah, kita perlu usaha untuk islah. Kita perlu usaha untuk memperbaiki masyarakat. Dan itu tugas para nabi dan rasul. Kita lihat Nabi Syuaib alaihissalam apabila berdakwah kepada kaumnya, berkata kepada kaumnya apa? In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma taufiqi illa billah. Dalam surah Hud. Kata Nabi Syuaib kepada kaumnya, aku ni hanya inginkan kebaikan kepada kamu. Apa yang termampu untuk aku lakukan. Wa ma taufiqi illa billah, dan hanya Allah SWT yang berikan taufik dan hidayahnya. Jadi ini tugas semua yang diberi ilmu termasuk kita. Ini adalah tugas amar ma'ruf nahi munkar. Dan ini tugas yang kita tidak boleh tinggalkan. Selagi mana kita mengucap kalimah syahadah, selagi mana kita ada kesedaran terhadap keislaman, kita perlu lakukan dakwah ini. Namun saya perlu tekankan di sini, dakwah yang dilakukan oleh setiap seseorang itu berbeza-beza, bergantung kepada tahap ilmunya, bergantung kepada tahap keadaannya, bergantung kepada keadaan masyarakatnya. Kita tidak boleh terapkan manhaj dakwah pada sesebuah negara kepada negara kita sebagai contoh, kerana situasinya berbeza. Dakwah kepada masyarakat Arab di Mesir sebagai contoh, tidak boleh kita gunakan 100%-nya sebagai manhaj dakwah di dalam negara Singapura. Manhaj dakwah di negara yang besar seperti Indonesia, tidak boleh kita ambil 100% untuk kita gunakan sebagai manhaj dakwah di negara Singapura yang bukan majoriti Islam, yang kecil. Jadi ini dikatakan kebijaksanaan, ini dikatakan hikmah. Maka itu Allah memperingatkan kita apa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Pertama sekali dengan hikmah, serulah kepada jalan Allah dengan hikmah. Apa itu hikmah? Ini sesuatu yang kita tidak boleh tafsirkan. Ini satu kebijaksanaan Allah yang saja yang berikan kebijaksanaan tersebut. Allah terangkan surah Baqarah, yu'til hikmata man yasha. Allah berikan hikmah kepada siapa Allah kehendaki. Man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsiran. Siapa yang diberikan hikmah, dia telah diberikan kebaikan yang banyak. Jadi ini hikmah Allah berikan, kita minta daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi manhaj dakwah adalah dengan hikmah. Yang kedua, wal mau'izatul hasanah. Hikmah dahulu, fahami situasi, fahami keadaan, kemudian barulah kita gunakan manhaj dakwah yang apa? Mau'izah hasanah, peringatan yang baik, yang mana orang tidak akan lari, orang akan lebih terbuka dan terima, tanpa kita mengorbankan prinsip-prinsip Islaman kita. Yang jadi masalahnya sekarang ni, ada orang dia itu rasa gairah nak menunjukkan keislaman kepada orang lain dan menunjukkan Islam ini selari dengan zaman, maka sampai tahap dia sanggup mengorbankan sebahagian daripada prinsip-prinsip Islam. Tak apalah kita tak payah semayang, tunjukkan kita Islam yang progresif dan sebagainya. Na'udzubillah min dzalik. Tanpa mengorbankan prinsip-prinsip Islam, kita dakwah kepada mereka dan kita serah pada Allah Subhanahu wa taala untuk Allah berikan hidayah. Wa ma taufiqi illa billah, kata Nabi Syuaib. Apa usaha aku ni, Allah SWT saja yang berikan taufik. Dan begitu juga kita berdakwah, kita mengajak orang, kita mengajak ahli keluarga kita yang lebih dekat kepada kita sebelum kita pergi yang lain. Kemudian kita serahkan natijahnya, keputusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah peringatkan Rasulullah SAW dan kita semua di dalam Al-Quran, innaka la tahdi man ahbabta. Engkau wahai Muhammad SAW tak boleh beri hidayah kepada orang yang kau cintai. Kalau Nabi Muhammad SAW begitu manusia yang dekat dengan Allah, junjungan kita, kekasih Allah, tak boleh beri hidayah kepada orang yang paling dicintai, apatah lagi kita. Jadi usaha kita apa? Kita hanya sampaikan. In alaina illal balagh. Kita hanya tugas kita menyampaikan saja. Walakinna Allah yahdi man yasha. Dan mudah-mudahan Allah SWT berikan hidayah kepada siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Jadi ini sikit sebanyak saya beri ulasan. Saya boleh nak fitnah? Boleh. Baik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Berkenaan dengan masalah ilmu tadi, apakah bisa menjadi sebuah solusi? Saja pertanyaannya begitu, mungkin apakah bisa menjadi solusi? Ilmu adalah sesuatu yang memang penting dalam kehidupan manusia. Tetapi kalau kita melihat kepada ayat-ayat di dalam Al-Quran, kita akan melihat sebuah ayat yang memberikan definisi ilmu itu mungkin berbeda dengan apa yang diberikan oleh orang sekarang. Kalau orang sekarang kan dikatakan siapa orang berilmu? Orang yang punya banyak ilmu. Selesai. Tetapi di dalam Al-Quran Allah memberikan definisi lain. Allah mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Yang takut kepada Allah mereka lah ulama. Orang berilmu menurut Allah adalah orang yang takut kepada Allah. Makanya di dalam ayat yang lainnya dikatakan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab. Pergantian siang dan malam, penciptaan langit dan bumi, ada tanda-tanda bagi orang-orang pintar. Siapa orang pintar itu? Allah menjelaskannya begini, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Siapa orang pintar kata Allah? Mereka lah orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Kemudian setelah itu dia berpikir tentang penciptaan langit dan bumi dan memberikan sebuah kesimpulan, ya Allah, tidaklah engkau ciptakan semua ini dalam keadaan sia-sia. Ya Allah, lindungi saya dari api neraka. Itu orang pintar menurut Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da, menjadi sebuah pembenaran. Barang siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah hidayahnya kepada Allah, tidaklah bertambah kepadanya kecuali kejauhan dari Allah. Makanya sebenarnya orang yang berilmu itu semakin berilmu semakin di depan safnya. Sebenarnya orang yang berilmu itu semakin berilmu dia semakin lebih cepat dia ke masjidnya. Sebenarnya orang yang berilmu itu semakin berilmu dia semakin dialah yang pertama kali memberikan sedekahnya. Itulah orang berilmu menurut Allah. Kalau ada orang yang berilmu, ternyata semakin berilmu, semakin jauh dia daripada Allah, dia bukan orang berilmu. Dia hanya pandai di atas kertas, tapi menurut Allah dia bukan siapa-siapa. Kalau ulama-ulama dengan ilmu seperti ini, yang dikatakan oleh Allah, yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, insya Allah dia akan menjadi sebuah solusi bagi umat. Allah Ta'ala. Boleh moderator tambah? Boleh. Atau mesti moderator yang siapa? Saya ingin minta sedikit tentang Ustaz beritahu tentang kaedah dakwah secara makro, iaitu secara apa kita buat sebagai satu komuniti. Namun kita harus ingat bahawa ada metodologi dakwah yang mikro. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Dan kefahaman saya tentang amal ma'ruf dan nahi munkar, ya'muru bil ma'ruf, fa'il dia. Kadang-kadang kita ingat maf'ul itu orang-orang lain. Kadang-kadang saya rasa fa'il dan fa'il orang yang melakukan, yang dilakukan sendiri diri. Sebelum anda suruh orang lain buat baik, ya'muru bil ma'ruf, anda suruh diri anda. So anda ta'muruna anil ma'ruf dan anil munkar, supaya anda larang orang lain dulu, anda larang diri anda dulu. Dan kalau anda dipilih buat baik, suruh orang buat baik atau suruh diri anda buat baik, dan suruh anda larang anda buat jahat, masa itu dahulu, masa lebih important. Kita kena berbicara tentang hari lebih reality. Anda dalam situasi anda ingin jadi orang yang lebih baik, berakhlak, mulia, mana satu anda mulakan? Suruh buat baik ataupun suruh tegah daripada kejahatan? Anda bayangkan satu doktor, seorang kakinya berdarah, ada jarah, ada accident, kakinya berdarah. Doktor cocok ubat dulu ke berhentikan daripada berdarah? Masa tu dulu berhenti daripada, maksudnya apa? Henti buat daripada kerjaan. Itu dulu, itu mujahadah. Ada berhenti dia buat jahat, insya Allah benda baik akan datang. Kita kadang-kadang kita suruh orang buat baik, suruh kita buat baik, tapi kadang-kadang jahat tu masih ada. Jadi dia ikhtilal, dia bercampur baur. Tak boleh. Mulakan, berhentikan sikit-sikit dulu. Jangan memaki hamun, jangan jatuhkan orang lain dan sebagainya. Kalau metodologi ini lakukan secara bersih, insya Allah society akan mengikut contoh ini. Okay? Jadi itu
perlu tambahan sedikit. Soalan yang seterusnya, kita ada banyak masa untuk soalan, kerana saya rasa soalan-soalan ini penting dan kadang-kadang apa yang tidak dibahaskan dalam ceramah tadi, pusingan pertama boleh diperjelaskan lagi dalam bentuk persoalan-soalan dalam pusingan yang kedua. Jadi saya alu-alukan apa jua jenis persoalan dipersilakan, jangan malu. Soal bisun'al, soalan itu separuh daripada ilmu. Tak tanya tak dapat suruhmu. Dipersilakan. Lambat sangat. Saya buka soalan ini kepada ahli panel. Apabila kita bertutur, berbicara tentang akhlak dan juga kita dengan jiwa, saya rasa kita tidak boleh lari daripada seorang manusia di mana salah satu daripada responsibility-nya, salah satu daripada tanggungjawab beliau diutuskan sallallahu alaihi wasallam adalah kerana untuk makarimul akhlak. Tidak lain dan tidak bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya harap kalau boleh Ustaz Firdaus atau Ustaz Saifuddin membicarakan tentang bagaimana Nabi Muhammad SAW menjadi qudwah dan uswah hasanah untuk memberikan ketenangan jiwa bagi kita. Saya berpendapat bahawasanya ayat Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka, tidak kami turunkan kamu, iaitu Nabi Muhammad SAW, kecuali menjadi rahmat lil alamin. Ada 3 perkara dalam ayat ini. Pertama sekali, ayat ini ada adatul hasr dan istisna. Ma, wa ma, dan tidaklah, dan di tengah-tengah ada illa, kecuali. Dan dalam balaghah, kalau ada adatul nafi dan istisna, maka ia menunjukkan arti hasr. Maksud Nabi Muhammad tidak diturunkan kecuali menjadi apa? Rahmat. Kecuali. Maka itu bukan kecuali rahmat, tapi adalah salah satu daripada perkara yang harus kita ambil contoh daripada kepribadian Nabi Muhammad SAW adalah sifat rahmat. Pertama. Yang kedua, perkataan rahmat dalam sifat masdar, it's a noun. Dia bukan datang dalam sifat fi'il madhi atau fi'il mudhari'. Sepatutnya ayat ini wa ma arsalnaka illa liyarhaman nas atau liyarhamal alamin. Kenapa tidak datang dalam bentuk fi'il madhi atau fi'il mudhari'? Kenapa? Fi'il, verb, tense terikat dengan apa? Dengan masa. Kalau Allah Subhanahu wa taala berfirman liyarhama, untuk merahmati, maka rahmat Nabi Muhammad hanya untuk masa depan atau hanya untuk masa lampau. Namun masdar tidak ada ikatan dengan masa. Bererti rahmat Nabi Muhammad SAW sepanjang zaman, time. Dan ketiga adalah alamin, sekalian alam, bukan saja masa namun tempat. Jadi ini adalah rahmat Nabi Muhammad, ethics. Oh, tak boleh etik, akhlak apa maksud? Akhlak Nabi Muhammad SAW ini, mercy, sifat apakah yang kita harus ambil daripada Nabi Muhammad SAW, contoh Nabi Muhammad, supaya boleh menjadi pedoman untuk kita menangkan jiwa kita pada tapak. Saya rasa Ustaz dulu baru boleh? Boleh ke tidak? Ada dulu, ada ni sifat apa? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu. Di dalam Al-Quran memang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sebuah anjuran. Anjurannya adalah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kemudian di dalam Al-Quran juga dikatakan wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya di dalam diri kamu wahai Muhammad ada akhlak yang sangat terpuji, ada akhlak yang sangat agung. Maka ketika kita berbicara masalah akhlak, tidak salah kiranya kalau seandainya kita mengambil contoh dari sosok agung yang bernama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawaban dari Aisyah radhiyallahu anha pada saat itu adalah kana khuluquhul Qur'an. Akhlaknya adalah Al-Qur'an. Maksudnya bagaimana? Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam diambil dari Al-Qur'an. Sehingga di situlah pun muncul yang namanya sosok yang sangat penyantun, sosok yang sangat peramah, sosok yang tidak pernah menyakiti, sosok yang selalu memberi. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu adalah inti daripada akhlak dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita lihat beberapa contoh
yang pernah dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak salah, Hafsah, istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini Hafsah pernah satu hari diberitahu oleh Nabi sesuatu perkara. Kemudian Nabi berkata kepada Hafsah, ya Hafsah, jangan sampai perkara ini didengarkan oleh orang lain ataupun diketahui oleh orang lain. Cukup kamu aja yang tahu. Tahu sendirilah. Istilahnya yang namanya rahasia itu kalau sudah dua mulut bukan rahasia lagi. Ya. Kalau sudah dua mulut bukan rahasia lagi. Hafsah akhirnya memberitahu kepada yang lain. Nabi marah, tetapi dia tidak tampakkan kemarahan Nabi di hadapan Hafsah. Bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bermuamalah dengan istrinya. Sampai satu hari, Hafsah ini kedatangan seorang tamu, seorang wanita, yang mana wanita ini adalah ahli di dalam masalah pengobatan. Ahli di dalam masalah pengobatan. Disitulah akhirnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai kesempatan untuk memberikan nasihat kepada Hafsah. Apa kata Nabi kepada wanita itu? Nabi bertanya dulu siapa wanita itu. Kemudian Hafsah menjawab, nah ini yang datang adalah ini. Saya lupa namanya di situ. Kemudian akhirnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada wanita itu, ala tu'allimina ruqyatan namlah. Wahai wanita, kenapa kamu tidak ajarkan kepada Hafsah ruqyatun namlah? Ruqyatun namlah ini adalah bacaan jampi-jampi yang dipakai oleh orang jahiliyah. Bunyinya apa? Al-arusu yahtadib wa yahtafil ghaira alla ya'sir rajul. Al-arus yahtadib, wanita ataupun pengantin itu yahtadib, memakai ini saja celak, wa yahtafil, mengadakan haflah, ghaira alla ya'sir rajul, tetapi jangan pernah berdosa terhadap laki-lakinya ataupun suaminya. Akhirnya wanita itu mengajarkan kepada Hafsah. Hafsah langsung paham. Oh iya, saya pernah tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Nabi. Coba lihat bagaimana indahnya cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan pengarahan kepada Hafsah tanpa menyakiti hatinya. Dia katakan, ana tu'allimina ruqyatan namlah. Akhirnya wanita itu berkata, al-arusu yahtadibu wa yahtafil ghairu alla yaksir rajul. Seorang wanita pengantin itu boleh saja bercelak dan boleh melakukan yang namanya haflahnya ataupun walimahnya, tetapi jangan sama sekali berdosa kepada suaminya. Yang ingin disampaikan oleh Nabi bukan ruqyahnya, yang ingin disampaikan oleh Nabi kalimat terakhir itu, ghairu alla yaksir rajul. Begitulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam akhlaknya, itu salah satunya. Salah satunya juga di zaman Nabi itu ada seorang pemabuk. Mabuk di dalam Islam itu diberikan cambukan 40 saja. 40 dicambuk. Orang yang minum arak dicambuk. Laki-laki ini setiap dia minum ketahuan, dalam keadaan mabuk ketahuan, sehingga cambuk. Setelah dicambuk, minggu depan datang lagi, dicambuk lagi, minggu depan datang lagi, dicambuk lagi, sehingga ada seorang laki-laki ataupun dari kalangan sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sudah ini orang tiap minggu dicambuk, sehingga dia sudah agak emosi. Apa kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? La innahu yuhibbullaha wa rasulah. Orang ini cinta kepada Allah dan Rasulnya. Coba bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bermuamalah. Satu lagi, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ada orang datang kepada dia. Dia minta izin kepada Nabi. Minta izinnya lain. Ya Rasulullah, saya minta izin berzina. Kira-kira sama Ustaz Firdaus ada orang yang pernah begitu saja? Tidak ada ya. Ya Rasulullah, saya minta izin berzina. Sekali aja ya Rasulullah. Rasulullah ambil dia. Rasulullah hanya bilang begini, kamu mau tidak kalau seandainya ada orang yang berzina dengan ibumu? Tidak mau. Kamu mau tidak kalau ada orang yang berzina dengan istrimu? Tidak mau. Kamu mau tidak kalau ada yang berzina dengan saudara wanitamu? Tidak. Kamu mau tidak kalau ada orang yang berzina dengan anak wanitamu? Tidak. Kata Rasulullah, begitu juga orang lain tidak ada yang mau berzina dengan kamu. Orang itu sadar, walaupun tidak dengan perkataan yang keras. Kadang-kadang kita baru mendengarkan saja ada orang yang lain sedikit, langsung naik. Ini bukan akhlak dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya saya pernah dengar khutbah antum saja.
Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Engkau lemah lembut, orang datang, tetapi kalau engkau keras, orang akan lari. Mungkin akan melanjutkan terus berhari. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ustaz. Banyak cerita saya dapat dari Ustaz hari ini. Alhamdulillah. Saya ini nak tambah sedikit cerita selain daripada apa yang disampaikan oleh Ustaz tadi. Satu saja cerita tersebut. Cuma sebelum saya ceritakan ini, saya nak kembali pada topik. Bahawasanya kita lihat di sini ketenangan jiwa dengan akhlak yang mulia. Saya kira lah antara sebab jiwa kita kadang-kadang tak tenang ialah kerana kita rasa geram dengan orang lain. Betul? Orang ni memang ambil hak kita lah, begitulah, geram. Jadi hati tu tak tenang. Betul tak? Kalau cakap tak betul maknanya awak wali lah. Ada kalanya kita bermusuh, kita boleh teringat musuh kita tu, kita rasa geram. Macam mana nak dapatkan ketenangan jiwa dalam keadaan sedemikian melalui akhlak yang mulia? Kita lihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermuamalah, berinteraksi dengan golongan yang mana Allah terangkan di dalam Al-Quran sebagai golongan yang paling bermusuhan dengan umat Islam. Allah berfirman dalam surah An-Nisa, "Latajidanna ashaddan nasi 'adawatan lilladzina amanu al-yahuda walladzina asyraku." Sudah pasti kamu akan mendapati golongan yang paling bermusuhan dengan kamu, wahai umat Islam, mereka yang dinamakan sebagai orang Yahudi dan orang musyrik. Khususnya pada zaman Rasulullah SAW, itu golongan tiga golongan Yahudi, Bani Quraidah, Bani Nadir, Bani Qainuqa, dan juga orang-orang musyrik di Mekah. Paling kuat bermusuhan mereka kepada Rasulullah SAW dan juga umat Islam. Bagaimana Rasulullah bermuamalah dengan mereka? Walaupun dalam keadaan mereka tunjukkan kemusuhan mereka kepada Rasulullah SAW dan juga umat Islam ketika tersebut. Kita lihat bagaimana mereka menahan air daripada diberikan kepada orang Islam dalam keadaan susah, dalam keadaan panas, terik dan sebagainya. Mereka kontrol telaga air, sumur air dan sebagainya. Kita baca sejarah bagaimana Rasulullah SAW bila lalu di hadapan rumah seorang wanita Yahudi sentiasa mencampakkan benda-benda yang tak baik di hadapan Rasulullah, maki hamun Rasulullah. Setiap kali Rasulullah lalu di hadapan rumahnya, dia akan buat demikian kerana bencinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bagaimana Rasulullah SAW tunjukkan akhlak yang mulia, yang boleh kita contohi, yang menjadi teras pengajaran Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Idfa' billati hiya ahsan. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqqaha illa dhu hawzin 'azim." Sadaqallahu. Idfa' billati hiya ahsan. Perkara yang jahat yang dilontarkan kepada kamu, kamu balas dengan yang baik. Bukan jahat dibalas dengan jahat, tapi diberi jahat pada kita, kita cuba balas dengan yang baik. Kalau lakukan demikian, Allah terangkan dalam apa ni janji Allah, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah, maka orang yang dengan kamu ni ada bermusuhan akan berubah menjadi apa? Waliyun hamim, kawan yang baik. Dia buat jahat dengan kita, kita buat baik dengan dia, terus buat baik dengan dia, insya-Allah hatinya lembut. Dia akan menjadi seolah-olah kawan baik kita. Hilang permusuhan itu. Tapi tuan-tuan dan rahmati Allah, ini senang cakap. Cakap memang senang, pompe. Nak buat, ya Allah. Kalau ada gerak seseorang tu nak buat baik dengan dia, sudah, dia basah dengan dia. Dia lungkup terus masuk kubur. Geram sangat. Kerana itu Allah terangkan pada penghujung ayat itu lagi, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru. Perbuatan ini hanya boleh dilakukan oleh orang-orang yang sabar sahaja. Kuncinya apa? Sabar. Ini yang kita tak sabar. Macam mana nak cari kesabaran? Itu topik forum yang baru pula lah.
Wa ma yulaqqaha illa dzu hawlin 'azim. Dan perkara ini hanya boleh didapati oleh mereka yang mendapat bahagian yang sangat besar daripada Allah SWT. Kuncinya sabar. Kita lihat Rasulullah SAW, bagaimana Rasulullah berinteraksi dengan wanita Yahudi tersebut. Satu ketika Rasulullah lalu di hadapan rumahnya, wanita itu tak keluar. Tak seperti biasa maki hama Rasulullah, campak benda-benda tak baik di hadapan Rasulullah SAW. Maka ini something very strange yang di luar adat. Kenapa wanita tak keluar? Rasulullah masuk, minta izin masuk rumah wanita Yahudi tersebut. Didapati wanita itu sedang sakit. Kalau kita lah tengok orang sakit, mampuslah kau, mampus. Memang jahat. Lekar-lekar masuk neraka. Itu kita. Rasulullah SAW tengok wanita sakit, Rasulullah tolong kemaskan rumah wanita tersebut, suapkan makanan kepada wanita yang sedang sakit itu. Lihat kepribadian, akhlak Rasulullah SAW sangat tinggi. Ini tak lama lagi kita akan masuk bulan Rabiul Awal, mengingati kelahiran Rasulullah SAW. Memang sepatutnya bukan setakat Rabiul Awal kita lihat, kita ingat Rasulullah SAW. Bahkan setiap masa kita ingat Rasulullah SAW. Setiap masa kita berselawat kepada Rasulullah SAW. Bagaimana Rasulullah tunjukkan akhlak yang mulia, itu kita tunjuk, itu kita ikuti. Ini musuh pada Rasulullah, Rasulullah layan dengan baik. Begitu wanita itu lihat akhlak Rasulullah yang mulia, idfa' billati hi ahsan, perbuatan buruk wanita tersebut dibalas oleh Rasulullah dengan perbuatan yang baik. Wanita itu terus terbuka hatinya memeluk agama Islam. Subhanallah. Satu ketika yang lain, selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq datang berjumpa dengan seorang Yahudi tua yang buta, yang mana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tahu ketika Rasulullah SAW hidup, Rasulullah sentiasa beri makan kepada orang Yahudi tua ni yang buta ini. Jadi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq terasa terpanggil kerana dia sebagai khalifah datang untuk meneruskan sunnah Rasulullah SAW. Itu lelaki Yahudi tua yang memusuhi Islam, Rasulullah beri makan, datang beri makan. Setiap hari dia datang dibawa makanan. Maka Sayyidina Abu Bakar datang bawa makanan, kemudian diberikan lelaki tersebut tamar. Dia kata, ini tamar aku beri kepada kau kerana orang yang selalu berikan makanan pada kau dah meninggal dunia. Jadi lelaki itu ambil. Kemudian lelaki itu kata, bukan cara begini orang tu beri aku makan. Sayyidina Abu Bakar terperanjat, apa lagi yang nak? Dah datang bawa makanan pun tak nak. Kata lelaki itu, orang tersebut tahu aku tak beri kunyah. Maka orang itu ambil tamar tersebut, kunyah dahulu, kasih lembut, kemudian baru disuapkan ke mulut aku. Sallallahu alaihi wasallam. Ini manusia yang mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana setiap kali Rasulullah datang, dia tak tahu tu Rasulullah SAW datang. Sebelum Rasulullah beri makan, dia maki-maki Rasulullah dahulu. Apabila Sayyidina Abu Bakar datang beri makan, sebelum Sayyidina Abu Bakar berikan dia kurma, dia maki-maki Rasulullah SAW lagi. Menitis air mata Sayyidina Abu Bakar Siddiq melihat akhlak Rasulullah itu tinggi. Ini orang nak disuapkan makanan ini, maki-maki dia, tetap diberikan makanan. Malah rahmat yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Tengok lelaki ini tak boleh kunyah, dilembutkan kurma tersebut, kemudian disuapkan dalam mulut orang tua ini. Aku mengharapkan apa-apa balasan. Rasulullah tak beritahu, akulah Muhammad yang kau keji selama ini. Tidak. Rasulullah SAW, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau di atas akhlak yang sangat agung. Menitis yang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq beritahu kepada lelaki tersebut, ketahuilah, orang yang suapkan engkau sebelum ini, itulah orang yang engkau caci maki sebelum ini. Ranjat lelaki tersebut, menyesal dia, terbuka hatinya, beriman dia kepada Islam. Ini akhlak mulia tunjukkan oleh Rasulullah SAW. Kalau kita amalkan bagi nikmati Allah, walau pada orang yang memusuhi kita, kita cuba akan membawa ketenangan dalam diri kita. Ini janji Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Itu saja saya dapat kisah. Terima kasih. Jazakallah. Moderator nak keep lagi sikit boleh? Saya rasa kalau pihak penganjur
ingin melakukan satu forum tentang akhlak Nabi Muhammad SAW. Saya rasa forum nonton satu hari tak cukup. Dia kena forum nonton seminggu. Banyak kisah-kisah kita belajar daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Itu dia cukup kena seminggu. Tambah lagi cerita akhlak. Dia cakap, saya ada cerita kelakar sikit. Saya suka cerita kelakar ni memang sekarang dengar kan. So kita kongsi sikit tentang buang air kecil. Kita belajar pasal akhlak orang Islam. Okay, kalau kita singkat buku fiqh, bukan buku akhlak, buku fiqh. Nabi Muhammad SAW letakkan banyak etika-etika untuk kita buang kecil. Okay, dilarang makruh kecil berdiri. Bahkan ada beberapa hadis orang-orang yang tidak kencing dengan cara yang baik, maka dia antara sebab boleh diazab ilmu kiamat. La yastatiru fi baulih. Kalau kita buka buku taharah, tidak boleh berkencing dalam air yang mengalir, ma'usail, tidak boleh. Namun satu kisah yang semua orang tahu tentang Arabi. Arabian fabala fi ta'itul masjid fazajarun nas. Seorang Arabi, Arab Habsyah, yang datang masuk dalam masjid Nabi Muhammad SAW, maka dia buat apa dia? Faqama liyaqau fihi nas. Sahabat-sahabat datang nak rimbat dulu. Nabi larang. Cakap tak boleh. Fa akhadha bil berapa riwayat fadalwin bidalubi min al-ma' fa uriqa alai Nabi. Simbah air. Nabi nasi hadha masjid, ni masjid tak boleh gini. Nabi tak marah. Arabi itu dia marah siapa? Dia marah sahabat. Innakum mub'atsun yassirina wa lam tu'tum ma'sirin. Memudahkan, bukan menyusahkan. Ini Nabi Muhammad, ini akhlak. Dan akhirnya cerita kisah lah ni orang-orang Mesir. Ada Mesrin ini, ada nampak Mesrin. Sifat antara akhlak orang Mesir yang orang Islam gitu kan. Orang Mesir suka buang kecil kat dinding. Siapa nak ke Mesir tahulah. Mereka popular dengan perkara tersebut. Siapa cakap tak betul, saya angkat tangan lah. Saya tahu lah, adik saya Ustaz Taufik pun cerita benda yang sama. Dijadikan cerita. Saya tahu cerita ni betul ke tak, sanad dia munqati agaknya. Sanad dia tak sambung. Tapi ada cerita bahawa satu hari ni Presiden Perancis Jacques Chirac datang ke Mesir jumpa Hosni Mubarak. Dia datang ke Mesir, jalan-jalan di jalan raya Mesir. Dia nampak ada berapa orang Mesir terawak buang kecil dekat dinding. Ini Melayu Islam. Ini akhlak tak ada akhlak. Hosni Mubarak ada pula. Ini Islam. Islam tak akhlak kan? This is Islam, the way of life. Tapi buang kecil dekat. So satu hari Hosni Mubarak pergi ke Perancis. Di Perancis dengan Jacques Chirac. Nampak kerai sama kat Perancis. Lepas tu Hosni Mubarak ni aku punya nak rimbat Perancis pula ni. Dia mesti sama kan, Perancis pun sama tengok orang. Tapi time tu Hosni Mubarak pergi tengok orang tu, nak marah lah orang Perancis ni. Orang Perancis mana boleh kata orang Islam tak boleh buang kita dekat ni. Kalau Perancis buat Jacques tak payah pergi, tak mau, biarkan dia. Hosni Mubarak pergi juga. Tengok orang Mesir juga. Orang Islam lah, kita katakan Islam harus berakhlak, tapi akhlak kita sampai ke mana? Mimpi keterangan jiwa ni kurang. Kita dipamerkan dalam akhlak. Jadi kita ada masa sedikit untuk mungkin last round untuk persoalan. Kalau ada, kalau tidak ada, saya akan memberikan ruang bagi ahli panel untuk menutupkan perbicaraan. Kalau ada, silakan. Selesai. Ni nak marah ke? Komentar Ustaz Moderator kalau dia jangan cakap. Persoalan ni, persoalan. Selain marah, tak marah. Ini soalan lah kenal dengan topik pada hari ini pun pada masa ini, iaitu mengenai ketenangan jiwa dalam kita mengenai anak muda lah. Jadi kalau kita ikut secara realistik bahawa Islam ni memang bila datang Islam, bila datang Rasulullah SAW, ketenangan tu dapat diberikan kepada seluruh umat dunia. Tetapi kalau kita lihat di konteks pada hari ini, bagaimana secara realistik kita menilai bahawa Islam itu menyebarkan ketenangan jiwa, menyebarkan rahmat pada semua anggota dunia. Tidak kira Muslim atau tidak kira binatang ataupun bukan binatang. Jadi bagaimana kita melihat secara realistik yang berlaku pada zaman sekarang, ketenangan jiwa yang dikaitkan dengan Islam. Soalan yang baik. Saya mulakan dengan pertanyaan saya. Alhamdulillah, terima kasih kepada soalan tersebut yang mengingatkan saya sepatutnya saya jawab soalan ni pada awal-awal kan. Kan itu apa nama pengurusi kita beri pada saya mikrofon ni. Memang kita lihat kalau kita nak bandingkan kita dengan zaman Rasulullah SAW jauh sekali.
apa yang kita kongsi sama ini cerita-cerita yang daripada zaman Rasulullah SAW yang kita harapkan dapat mengisahkan diri kita, namun realiti berbeza. Umat Islam zaman sekarang dimomokkan sebagai umat yang terkebelakang, umat yang bermasalah, umat yang membawa kehancuran, umat yang membawa kemusnahan, umat yang memecah belahkan, umat yang suka bom sana, bom sini dan bom diri sendiri. Ini umat. Kalau nak dibandingkan bilangan universiti di negara Islam dengan negara bukan Islam, universiti di negara Islam amat sedikit berbanding dengan universiti di negara Islam. Kalau kita lihat pada senarai pemenang-pemenang hadiah Nobel Prize, umat Islam boleh kira jari dalam satu tangan saja. Orang Islam ni, itu pun ada yang anggap sebagai bukan Islam kerana dia itu adalah golongan Qadiani. Sedangkan mereka daripada golongan Yahudi, ya Allah, banyak, berbelas-belas dalam fizik, dalam chemistry, dalam astronomi, dalam macam-macam lah orang Yahudi. Tapi kita mendabik dada, kita khairul ummah, kita sebaik-baik ummah, tapi realitinya tidak menunjukkan sedemikian. Tadi pengurusi kita buat cerita tentang negeri Mesir. Memang benarlah, itu orang-orang Mesir yang jahil, suka buat demikian. Sebab masalahnya negeri mereka tak ada public toilet. Hakikatnya tak ada public toilet. Kalau ada public toilet, kena bayar macam kita bayar, tapi dia bayar mahal sebab nak maintain. Jadi orang-orang miskin nak bayar tak ada duit. Jadi kat mana? Timbuk pun jadilah. Tapi sekarang saya baru balik daripada Mesir ni, saya lihat perubahan besar, alhamdulillah. Kalau dahulu banyak zaman saya mereka yang suka, maknanya fire hydrant dia dekat tepi timbuk. Sekarang ini fire hydrant dah kurang. Bagus, ada peningkatan, alhamdulillah. Tapi berlaku negeri Islam. Jadi tak realiti sedemikian. Macam mana kita nak buat keterangan dalam jiwa kita ini? Kalau nak selesaikan masalah umat Islam memang tak boleh lah. Sekarang ini nak bahaskan pun susah. Macam-macam kita, masalah ekonomi, masalah sosial, masalah akhlak, masalah ilmu dan sebagainya. Tapi kita fokuskan pada masalah akhlak. Akhlak kita ini, kenapa umat Islam suka bergaduh, suka berselisih faham? Awak ikut fahaman awak, saya ikut fahaman saya. Tak suka fahaman awak, awak tak suka fahaman saya. Kita berperang. Di sebuah negara Islam, saya tak nak sebut namanya, kalau kita ni tak ikut mazhab dia, dia anggap kita ni macam terkeluar daripada Islam, macam terkeluar daripada Islam. Begitu sekali, sampai boleh jadi halal darah sedemikian. Na'udzubillah min dzalik. Bom sana, bom sini. Pada saya, kalau ditanya kepada saya, puncanya ialah kita di umat Islam ini, kita dah hilang fokus. Kita lebih banyak menitik beratkan kepada perkara-perkara furu', perkara-perkara bukan perkara pokok, perkara-perkara ranting dalam permasalahan fikih. Sedangkan dalam fikih tersebut banyak khilafnya. Ustaz Saifuddin dalam ketua bahagian syariah lebih tahu tentang perkara itu. Ada qaulan, salah aqwan, yang ini rajih, ini marjuh, ini asah, ini macam-macam. Tapi itu yang menyebabkan umat Islam bergaduh. Ini batal tak batal, ini boleh ke tak boleh. Itu yang bergaduh, itu yang menyebabkan umat Islam berpecah belah. Kerana itu yang syaitan nak. Kita fokus pada benda-benda kecil yang menjadikan benda kecil menjadi benda yang besar, sehingga memecah belahkan antara sufuf, antara saf umat Islam. Sedangkan yang lebih utama untuk kita ialah apa? Fokuskan kepada akhlak kita. Nak sibuk orang tu nak ikut mazhab Syafi'i ke, mazhab Hambali ke, mazhab Hanafi ke, tak nak ikut mana-mana mazhab ke, itu antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan semuanya menuju kepada Allah. Dia tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Paling-paling dia akan jawab di hadapan Allah. Kenapa dia begini, kenapa dia itu, dia jawab. Apa sibuknya kita nak marah dia, nak gaduh dengan dia. Yang perlu kita fokuskan ialah akhlak kita. Kita marah dia, kita benci dia, itu adakah itu akhlak Rasulullah SAW? Kita berkata keras, kita mengecam orang, kita
hantam orang, kita menjatuhkan orang, kita kata dia tak pandai, dia tak tahu, dia jahil dan sebagainya. Adakah itu akhlak Rasulullah SAW atau tidak? Kalau itu bukan akhlak Rasulullah SAW, maka jangan mendabik dada kita sudah ikut sunnah Rasulullah SAW. Jauh kita daripada sunnah Rasulullah. Jangan fokus sunnah Rasulullah pada masalah-masalah fikih sahaja. Fokuskan sunnah Rasulullah kepada kepribadian akhlak Rasulullah SAW. Itu yang lebih utama, tuan-tuan dan dirahmati Allah. Itu yang akan dapat menyatukan saf umat Islam. Sama ada awak ikut golongan ini ke, awak golongan itu ke, awak tetap saudara saya, awak orang Islam, saya orang Islam. Kita menunjukkan akhlak yang mulia, tunjukkan akhlak bila kita akan berkasih sayang. Imam Syafi'i bila pergi kepada Kota Baghdad, solat di masjid yang dibina berdekatan dengan makam Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i tidak baca doa qunut pada waktu subuh, sedangkan itu adalah mazhab dari mazhab pendapat Imam Syafi'i. Ia adalah dia sunnah muakkadah. Baca doa qunut. Kalau tak baca sujud sahwi. Itu pendapat Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah berbeza pendapat, menghormati Imam Abu Hanifah. Tidak baca doa qunut. Kenapa? Kerana imam-imam yang besar ini dan juga para ulama besar faham sebenar-benarnya bahawasanya yang perlu kita tekankan ialah apa? Akhlak. Bukannya permasalahan-permasalahan fikih yang tidak akan habis sampai bila-bila. Itu sudah menjadi fitrah Allah tetapkan, manusia akan tetap berbeza pendapat. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saya teringat dengan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini memberikan nasihat kepada sahabatnya, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja engkau berada, kemudian ikutkanlah perbuatan baik setelah melakukan perbuatan yang jelek, kemudian bermuamalahlah dengan manusia dengan muamalah dengan akhlak yang baik. Pertanyaannya, kenapa Nabi memisahkan antara akhlak dengan takwa? Padahal kalau kita berpikir, akhlak itu bagian daripada takwa. Buah daripada amal saleh, buah daripada iman dan takwa itu adalah amal saleh, dan akhlak adalah bagian daripada amal saleh. Kenapa Nabi memisahkan itu? Para ulama menjelaskan, ini dikarenakan banyak orang yang merasa sudah beriman tapi akhlaknya buruk. Banyak orang yang sudah merasa mempunyai akidah yang bagus, mempunyai iman yang bagus, tapi ternyata akhlaknya buruk. Padahal Nabi SAW sudah dari awal juga mengatakan, al-muslimun, orang muslim itu adalah orang yang bisa memberikan jaminan keselamatan kepada orang yang ada di sekitarnya dari bahaya tangannya dan dari bahaya lisannya. Makanya ada 3 hal yang tidak bisa dibedakan di dalam Islam. Akidah, ibadah, akhlak, itu satu paket. Jangan ada yang ibadahnya bagus, akidahnya mereka anggap dirinya bagus, tapi akhlaknya Masya Allah. Dan terakhir saya katakan, ambil ibrah dari yang namanya lebah. Lebah itu kalau makan yang baik-baik, yang dikeluarkan pun keluaran yang baik-baik. Lebah itu kalau hinggap di mana saja dia tidak akan pernah mematahkan ranting. Lebah tidak cari musuh, tapi kalau ada musuh dia tidak akan mundur. Itulah orang muslim. Bisa memberikan keamanan kepada orang yang ada di sekitarnya, ibadahnya bagus, akidahnya oke, akhlaknya juga harus bagus. Itu baru bisa memberikan ketenangan kepada orang yang ada di sekitarnya. Makanya di zaman Nabi, kalau orang mau mengetahui apa itu Islam, tidak perlu membaca buku, tapi cukup melihat perbuatan kaum muslimin. Maka dia akan tahu itulah Islam. Karena akhlaknya baik, akidahnya baik, ibadahnya bagus. Wallahu ta'ala. Saya rasa sudah sampai ke penghujung kepada program hari ini, dan saya akan berikan lagi 5 minit untuk ada akhir penutup kata penamat. 5 minit bagi Dr. Firdaus, Dr. Ustaz Saifuddin, 5 minit untuk akhirkan sebagai summary apa yang kita bicarakan pada hari ini. Saya berterima kasih kepada Dr. Firdaus.
kata penutuplah pesanan-pesanan akhir atau rumusan apa yang telah disampaikan oleh saya pada petang ini. Apa yang saya nak tekankan, tuan-tuan dan dirahmati Allah, ialah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ini berkisar dengan hati ini yang tidak jumpa pada Allah. Itu yang saya tekan pada awal tadi, zikrullah, ingat pada Allah. Hanya hati yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala yang akan mendapat ketenangan jiwa. Ini pertama. Kedua, hubungan kita sesama manusia. Terimalah hakikat bahawasanya manusia ini akan sentiasa berselisih pendapat. Walakin ikhtalafu walifalidhalika khalaqahum. Allah terangkan di akhir surah Hud, manusia ini akan sentiasa berselisih pendapat, kerana itulah Allah ciptakan manusia. Kita tak boleh. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita terima perbezaan pendapat sesama kita. Tapi jangan jadikan perbezaan pendapat itu satu sebab untuk memecah belahkan saf kita, umat kita. Jadikan perbezaan tersebut sebagai satu perkara yang mengkayakan lagi perbendaharaan ilmu kita. Apa yang perlu kita tekankan ialah sunnah Rasulullah SAW dan suri akhlak baginda. Kerana itu akan membawa ketenangan pada diri kita. Baca sirah Rasulullah SAW, lihat akhlak Rasulullah SAW bagaimana. Fokuskan. Kalau kita buka hadis Rasulullah SAW, bacalah hadis-hadis berkenaan akhlak Rasulullah SAW. Kita orang awam, kita bukan ulama-ulama besar. Maka tumpuan kita janganlah kita tumpukan seperti ulama-ulama besar. Kita nak bergaya seperti ulama besar, kita nak tumpukan pada hadis-hadis hukum sebagai contoh. Kerana tidak akan selesai. Yang dikata rajih, marju, ni hadis mutasil, munqati dan sebagainya, itu bukan bidang kita. Tapi apa yang dituntut oleh kita bila kita buka hadis Rasulullah SAW, kita nak mengambil sunnah Rasulullah SAW, buka hadis-hadis Rasulullah bersangkutan dengan akhlak baginda dan akhlak-akhlak yang mulia, yang mudah-mudahan kita dapat terapkan dalam diri kita. Itu yang lebih utama untuk tahap diri kita orang awam ini. Kerana kalau kita pergi jauh daripada tahap kita, syaitan akan mudah memperdayakan kita. Jadi inilah dua pesanan saya. Pertama, jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, tumpukan kepada akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita terapkan dalam diri kita melalui pembacaan hadis Rasulullah SAW yang bersangkutan dengan akhlak-akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, sebagai penutup, saya hanya memberikan beberapa poin. Yang pertama, saya katakan akhlak itu merupakan kunci banyak orang masuk Islam di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak orang masuk Islam dikarenakan akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, karena itulah perlu kita menyebarkan yang namanya akhlak al-karimah ini lewat perbuatan ataupun perkataan. Perlu diingat, sesuatu yang benar tetapi disampaikan dengan cara tidak benar bisa tidak benar. Sesuatu yang tidak benar tetapi disampaikan dengan cara yang benar, orang bisa menerima bahwa itu adalah sebuah kebenaran. Maka dari itulah, sampaikan sebuah kebenaran dengan cara yang benar, maka orang akan menerimanya menjadi sebuah kebenaran. Terakhir, ini karena banyak kisah saja, kisah orang Mesir juga. Di Masjid Haram Nabawi, di depan saya terjadi. Setelah sholat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa, orang Mesir langsung mau salaman. Ada orang yang mungkin baru mempelajari ya tentang sunnah atau apa, dia tepuk tangannya, bid'ah ya, bid'ah ya. Saya terkesan dengan jawaban orang Mesir itu. Apa dia bilang? Al-akhlaq as-sayyi'ah sunnah. Akhlak buruk itu sunnah. Pertanyaannya orang itu. Artinya hal ini bisa menjadi sebuah, kalau seandainya kita jadikan akhlak ini dengan akhlak menyampaikan Islam ini dengan akhlak yang buruk, insya Allah manusia tidak akan pernah terima. Tapi kalau kita sebarkan dengan akhlak yang baik, dengan cara yang baik, insya Allah itu akan memberikan ketenangan kepada orang-orang yang ada di sekitar kita, sekaligus memberikan ketenangan kepada kita sendiri. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
saya rasa pendek sangat orang ni. Saya sendiri kalau boleh nak lanjut. Tapi saya ni taktik penganjur lah. Kerana kalau anda sedar ada lagi 2 forum. Jadi bagi mereka yang ingin mendambakan, ingin mengetahui lebih lanjut bagaimana untuk menenangkan jiwa dan akhlak dan ilmu, saya rasa saya akan tunggu ada lagi 2 forum. Saya rasa begitu. Dan sekaligus saya ingin akhiri dengan, kalau anda sedar, inilah dia majalis zikir. Yatmainul qulub, untuk mendapatkan dengan inilah dia majalis zikir. Kita harus lebih meraihkan majlis-majlis begini, majlis-majlis bicara tentang ilmu, bicara hadis Al-Quran. Dan ini adalah majlis sebaik-baik majalis zikir. Jadi dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli panel kita. Jazakumullah khairan. Kita tidak ada kata sebaik-baik kata ini. Jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan apa yang disampaikan, dan moga-moga disampaikan, dikongsi bersama soalan-soalan menjadi manfaat bagi kita semua. Jadikan iktibar, bagi kepedoman untuk kita mengharungi kehidupan kita yang lebih penuh berubah ini, dan menjadikan manusia lebih berakhlak mulia dan berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri di mula asli atas kafar. Al-asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.